saya nak bagi abang pilihan. Ha, saya nak bagi abang duit RM1,000 ataupun iPhone terbaru. Okey, hari ini kita akan membuat social eksperimen. Kita akan bagi wang tunai RM1,000 ya. Juga sebuah iPhone 15 yang terbaru yang berharga RM8,000. Tetapi dalam kotak ini tiada handphonenya ya, hanya kotak saja. Adakah mereka akan memilih wang tunai RM1,000 ataupun sebuah iPhone terbaru berharga RM8,000? Jom kita terjah mereka. Okey, kita telah sampai ke Ion Mall Shah Alam ya. Sekarang kita mencari mangsa kita untuk social eksperimen. Okey bang, abang seorang ke? Seorang ke? Okey, saya nak bagi, nak buat social eksperimen sikit lah. Saya nak bagi abang pilihan. Saya nak bagi abang duit RM1,000 ataupun iPhone terbaru berharga RM8,000. Agak abang nak pilih mana satu? iPhone lah. iPhone. iPhone saya bagi abang. Boleh buka tengok. Buka sekarang. Saya bagi percuma free je. Buka free tengok aje. Nah, tu dah. Pisang wei. Sebenarnya saya nak tengok macam mana reaksi orang ramai. Abang tengok tu kamera sana. Aduh, kosong wei. Okey, mari abang kena sudi bekerjasama. Seorang lagi. Abang. Tengah busy ke? Saya nak buat sosial eksperimen, nak bagi hadiah sikit. Hadiah? Saya bagi pilihan lah. Duit RM1,000 ataupun iPhone 15 yang terbaru. Berharga RM8,000. RM1,000 atau RM8,000? Mana pilihan abang nak pilih? Mana satu? iPhone saya dah ada. Saya dah ada iPhone. Tak apa. Ini kalau nak jual boleh. Boleh pun. Okey. Okay, abang pilih pun kan? Okay. Jangan beli lagi. Buka sekarang tengok. Tengok. Ori ke tak ori ke? Oh, ya. Terima kasih dulu. Buka. Tengok. Hei. ini dah. Saya bagi iPhone. Tak mestinya iPhone. Ni kotak. Kotak pun iPhone juga. Kotak iPhone. Ya, semuanya abang kena. Kita mau buat sosial eksperimen. Tengok pilihan rakyat. Dipilih iPhone ke duit. Nampaknya abang ni bukan mata berduitan ni. Nampaknya betul-betul nak beli handphone, nak pakai handphone ni. Okey.